Berfikirlah sikit kepala otak tu, berfikir. Masuk secara haram macam mana? Kalau tak ada agensi yang masuk, kalau tak ada tekong yang bawa masuk, kalau tak ada ejen yang bawa masuk. Kau ingat Pakistan apa semua tu nak berenang ikut lorong tikus. Lorong tikus mana kat laut ni? Lagi satu, setiap lorong tikus yang ada dekat Malaysia ni, yang laluan-laluan parti ni, dikawal oleh pihak tentera, dikawal oleh PGA. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk semua. Sahabat Kata Per Kata, sebelum dan sesudahnya saya ucapkan banyak-banyak terima kasih untuk para sahabat Kata Per Kata yang sudah setia mendukung serta yang sudah memberikan semangat pada channel ini dengan mengklik tombol subscribe, like, serta komentar. Juga terima kasih untuk kritik dan sarannya. Dan yang belum subscribe, silahkan tekan tombol subscribe, like, serta komentar untuk mendukung channel ini agar terus tambah berkembang. Sahabat Kata Per Kata, mari kita masuk ke pembahasan video kali ini. Beginilah warga Malaysia yang sedang mengalami krisis ekonomi, yang bertindak tanpa akhlak. Yang dahulu tidak pernah mempermasalahkan para pekerja warga asing, mau itu yang datang secara resmi ataupun yang datang dengan secara ilegal. Namun kini, mengapa menjadi sebuah permasalahan oleh sebagian besar warga Malaysia? Mengapa tidak dari dulu kalian permasalahkan, dan langsung mengambil tindakan? Dan juga, mengapa semudah itu negara kalian dimasuki warga negara asing yang datang secara ilegal? Kemanakah pihak-pihak yang menjaga perbatasan dan aparat kepolisian, yang memiliki wewenang hal semacam itu? Harusnya kalian menyalahkan orang-orang yang ada di dalam negara kalian terlebih dahulu, sebelum kalian menyalahkan warga negara pekerja asing, dengan memaki, mencaci, hingga disamakan dengan seekor binatang, bahkan lebih rendah lagi dari binatang ternak. Kalian harusnya menyalahkan orang-orang yang ada di negara kalian, yang memiliki wewenang tentang permasalahan itu. Salahkanlah mereka yang tak becus menjaga kenyamanan negara kalian dari banyaknya warga pekerja asing yang datang dengan secara ilegal. Serta salahkan juga mereka-mereka yang mau menampung pekerja asing ilegal yang untuk dipekerjakan di Malaysia. Salahkanlah mereka terlebih dahulu. Warga negara pekerja asing, takkan pernah datang ke Malaysia secara ilegal. Warga negara pekerja asing pun takkan mau untuk bekerja di Malaysia jika tidak ada yang meminta. Warga negara pekerja asing juga takkan berjumlah sebegitu banyaknya di Malaysia, jika negara Malaysia memiliki sistem yang ketat bagi warga negara pekerja asing yang ingin coba-coba untuk datang dengan secara ilegal. Berpikirlah dengan akal yang sehat dan cerdas, jangan hanya menggunakan nafsu kebencian, yang hanya ingin selalu menyalahkan warga negara pekerja asing. Gunakanlah intelijen pemikiran kalian, sebelum kalian berbicara dan bertindak. Mengapa bisa sebegitu banyaknya warga pekerja asing yang datang secara ilegal ke Malaysia? Dan ternyata ada juga segelintir warga Malaysia yang mengerti tentang permasalahan warga asing yang bekerja di Malaysia. Dan ada sebuah video dari segelintir warga Malaysia, yang tidak senang dengan tindakan Ustadz Sopyan beserta warga Malaysia lainnya, yang mendukung aksi arogan Ustadz Sopyan itu. Warga Malaysia ini memberikan penjelasan permasalahan warga pekerja asing, dan mengapa bisa masuk secara ilegal ke Malaysia. Dan inilah videonya. Kawasan perumahan, mereka berada di sekeliling kita. Mereka tidak ada sebarang permit. Mereka ini seperti ternakan yang tidak ada. Teruk daripada ternakan yang tidak ada sebarang dokumen dan permit. Mereka juga tidak boleh disahkan siapa mereka ini. Ini tuan-tuan. Sebab itu saya bagi tahu, singa sarkas buat apa? Tak guna singa. Singa boleh naik atas on kamera jadi singa. Kalau tidak jadi bacul, dayus, penakut, pendatang. Ini semua tuan-tuan. Ini PDRM perlu lihat. Sebab itu kita harapkan kerajaan Malaysia sekarang ini, rakyat berada dalam keadaan tertekan. Rakyat berada dalam keadaan tertekan, tuan-tuan. Saya bagi tahu, tidak ada seorang pun rakyat Malaysia, tidak ada seorang pun rakyat Malaysia yang boleh terima hidup dikelilingi pendatang. Tuan-tuan, cukuplah apa yang berlaku dalam negara kita. Cukuplah apa yang berlaku dalam negara kita. Jangan kita ulangi lagi. Jangan kita biarkan negara kita 5-10 tahun ke hadapan dalam keadaan sebegini. Kita biarkan warga-warga asing masuk menjajah secara haram dalam negara kita. Kita jangan biarkan pendatang haram daripada mana-mana negara hidup dengan selesa dan bebas dalam negara kita. Ini tidak boleh berlaku, tuan-tuan. Ini tidak boleh berlaku.
Kalau kita tidak pertahankan hak kita, nescaya kita akan merempat dalam negara sendiri. Siapa yang berniaga boleh tahu betapa susahnya sekarang ini menjalankan perniagaan. Terpaksa bersaing dengan pendatang-pendatang. Disebut parti sebab masuk cara haram. Kau faham ke tak? Aku tengok kau ni antara terpaling lantang lah cakap parti je masuk secara haram. Parti je masuk secara haram. Sebenarnya engkau yang tak faham ni pasal parti ni. Engkau yang tak faham. Kau duk dengar orang cakap parti je masuk secara haram. Parti je masuk secara haram. Hakikat dia kau tak tahu pun parti tu berpunca daripada apa. Kau tak tahu. Yang masuk secara haram yang kau cakapkan ni, dia masuk ikut lorong tikus, betul? Kau ingat lambakan warga asing ni, Pakistan, Myanmar, Indonesia apa semua ni, Pakistan tu nak masuk lorong tikus kat mana? Berenang kat tengah laut tu. Kau ni berfikirlah sikit kepala otak tu. Berfikir masuk secara haram macam mana? Kalau tak ada agensi yang masuk, kalau tak ada tekong yang bawa masuk, kalau tak ada ejen yang bawa masuk. Kau ingat Pakistan apa semua tu nak berenang ikut lorong tikus? Lorong tikus mana kat laut ni? Jangan fikir negara-negara sepadan kita je yang ada lorong tikus. Lagi satu, setiap lorong tikus yang ada dekat Malaysia ni, yang laluan-laluan parti ni, dikawal oleh pihak tentera, dikawal oleh PGA. Takkanlah lambakan warga asing dekat Malaysia ni keseluruhannya parti masuk ikut lorong tikus, masuk secara haram. Kau kena fikirlah, ada situasi yang mana agensi tipu, majikan tipu, diorang keluar daripada majikan tu disebabkan majikan tak bayar gaji, permit dia majikan pegang. Agensi tipu bawa masuk, kata nak bawa masuk kerja kilang tapi hantar dekat ladang. Kau kena fikirlah, janganlah beku sangat. Pemikiran tu cubalah buka sikit. Janganlah fikir parti je masuk haram, parti je masuk haram. Ada juga yang ditipu ejen. Itu semua punca-punca mereka jadi parti. Kau ingat semua parti ni masuk lorong tikus ke? Aduh, hai kau ni. Komen kau benda yang tu je sebab otak kau tu, itu je yang kau fikir. Kejap, aku terlupa nak cakap tadi mula ni. Aku cakap aku bukan nak backup parti, tapi aku nak bagi kau faham benda ni. Parti tu apa? Parti tu siapa? Macam mana mereka jadi parti? Itu yang aku nak sampaikan. Aku bukan nak backup mereka, nak suruh mereka masuk secara haram bekerja kat Malaysia ni, bebas apa semua, tak ada. Tapi aku nak bagi kau faham, buka sikit kepala otak kau tu, berfikir sikit yang parti ini berpunca daripada apa. Aku bukan nak cakap apalah. Aku berterima kasih dengan Ustaz Sofian kerana beliau mengambil berat tentang isu-isu warga asing. Cuma aku tidak bersetuju dengan cara beliau yang merisikokan diri, merisikokan orang-orang yang bersama beliau, merisikokan keamanan dan ketenteraman negara. Okey. Aku bukan nak cakap apalah, cuma aku minta kepada Ustaz Sofian, kalau nak serbu, jangan serbu warga asing saja. Kan, sebab dia kena tanya juga dari mana datangnya lambakan warga asing ni. Kenapa warga asing ni jadi berlambak, yang tak ada permit, yang tak ada dokumen ni berlambak? Kan? Sebab apa? Sebab di belakangnya ada majikan, ada tauke-tauke yang sanggup mengambil mereka bekerja dengan kadar bayaran yang rendah, yang mengambil kesempatan ke atas mereka. Jadi toke-toke ni yang patut diambil tindakan, kan? Kena serbu sikit toke-toke ni. Kenapa Ustaz Sofian tak nak serbu toke-toke ni, majikan-majikan ni, kan, yang menggajikan warga asing? Sebab warga asing ni tak ada dokumen, kosong. Jadi mereka boleh ambil kesempatan dengan menggajikan warga asing ni dengan bayaran yang rendah. Mereka ambil kesempatan. Jadi bongkarkanlah toke-toke ni. Berapa banyak toke ladang, toke syarikat binaan yang menggajikan warga asing tanpa dokumen. Kenapa yang itu Ustaz Sofian tak nak serbu? Kan? Mereka pun bersalah juga. Kita jangan salahkan 100% kepada warga asing. Sebab warga asing ni, mereka datang sini untuk mencari rezeki, nak cari duit, kan? Asal ada peluang. Sebab ada peluang. Kalau tak ada orang bagi peluang kepada mereka, susah. Setiap kali nak datang kerja, mereka perlu ada dokumen baru boleh dapat kerja. Jadi mereka tak akan datang. Mereka akan datang secara halal, buat permit apa semua. Jadi sebab ada orang yang di belakangnya ni, yang menggajikan mereka ni, yang tanpa permit ni, kan, yang ambil kesempatan kata mereka. Jadi mereka ambil peluang tu, kan? Faham tak? Jadi Ustaz Sofian tolonglah bongkar, kan? Ustaz Sofian janganlah serbu direct kepada warga asing, kan? Warga asing ni dia tahu dapat kerja, ada duit, tu je, kan? Lepas tu yang toke-toke ni
untung besar lah sebab orang tu tak ada permit, tak ada dokumen, dia gajikan dengan gaji rendah. Contoh bahagian construction, binaan kan, biasanya standard lah kalau kerja Kong Si Kong ni sehari 700 sehari 100 gaji tapi sebab orang tu tak ada dokumen, dia boleh gajikan RM50 sehari, RM60 sehari. Dia ambil peluang. Yang itu toke-toke macam tu majikan-majikan macam tu yang Ustaz Sofian kena serbu kan. Pihak Immigration Malaysia pun SPRM Malaysia pun kena pantau majikan-majikan toke-toke yang macam tu. Faham tak? Bukan aku nak meher kan. Cuma aku marah lah dengan Ustaz Sofian ni pasal cara dia, tindakan dia merisikokan diri dia, merisikokan orang-orang yang bersama dia, merisikokan keamanan, ketenteraman negara kan. Kita kena fikir warga asing dalam Malaysia ni berlambakan dia berapa ramai kan. Kalau kau buat macam tu, kau serbu macam tu, orang marah sampai masa sampai had dia boleh jadi masalah rusuhan kaum. Ini adalah kerja aku ni memantau dan menilai orang-orang sebegini. Aku buat kerja aku, bukan aku saja-saja tegur kan. Kerajaan Malaysia ni bukan bodoh kan. Korang biasa nampak jabatan-jabatan kerajaan yang depan mata, kau tak nampak jabatan-jabatan kerajaan yang bertindak tanpa bayang. Faham tak? Ada jabatan-jabatan kerajaan, unit-unit kerajaan, unit-unit dalam jabatan kerajaan yang bertindak tanpa bayang. Jadi kau kena fikir kegiatan dan perbuatan korang ni sentiasa dipantau. Jadi mohon kalau nak buat sesuatu tindakan tu, jangan risikokan diri, jangan risikokan orang-orang yang berada dengan korang, jangan risikokan kedamaian dan ketenteraman negara. Bertindak ikut prosedur. Kita ada jabatan dan agensi kerajaan yang berwajib, yang mengambil tindakan tugas-tugas sebegini. Jangan ambil tindakan sendiri kan. Okey, tak tahu nak cakap macam mana lah tu. Mintalah kalau Ustaz Sofian betul-betul nak tolong kerajaan, serbu toke-toke, majikan-majikan yang mengambil kesempatan menggajikan warga asing tanpa permit, tanpa dokumen. Yang itu ambil kesempatan. Faham? Dan itulah penjelasan dari segelintir warga Malaysia yang memiliki pandangan berbeda dengan Ustadz Sofian dan warga Malaysia lainnya, dalam menanggapi permasalahan warga negara pekerja asing di negara Malaysia, yang tidak senang dengan segala perlakuan dan ucapan serta cara pandang Ustadz Sofian terhadap warga asing. Karena tidak dengan cara yang manusiawi. Mereka tidak mau berpikir, apakah Malaysia tidak terlibat? Apakah Malaysia tidak melakukan sebuah kesalahan terhadap para pekerja asing yang datang dengan secara ilegal? Sepertinya mereka tidak berpikir sampai ke situ. Mereka tidak mau disalahkan. Padahal semua itu juga ada sangkut pautnya dengan Malaysia. Ada pihak Malaysia yang memintanya untuk datang dengan secara ilegal, agar dapat dipekerjakan dengan pembayaran biaya gaji yang murah. Yang tidak seperti ketentuan dari pemerintah Malaysia, dalam soal pembayaran gaji pekerja asing. Dan itulah Ustadz Sofian dan warga Malaysia lainnya, penuh dengan amarah kebencian, dengki dan iri hati, seperti orang yang tak memiliki sikap dan sifat serta akhlak yang baik, untuk seorang yang mengaku beragama Islam. Apalagi dia adalah seorang ustadz, yang seharusnya memberikan contoh yang baik. Cukup sekian pembahasan kali ini, terima kasih. Sampai jumpa lagi.